Kenapa cas overhaul gearbox ni mahal sangat? Okey, sinilah aku nak cakap sikit korang bagi korang faham. Sebenarnya kita orang yang buat gearbox ni bukan saja-saja nak cas dengan harga yang sedemikian. Foreman ni dia memang kena teliti lah untuk proses overhaul gearbox tu, untuk mengelakkan kesilapan dan masalah yang berulang. Kemudian pemilihan alat ganti kenalah dari yang berkualiti tinggi. Contoh macam Civic Honda, kita upgrade kan, supaya dapat pakai lama gearbox tu. Kalau nak murah boleh je kita buat, tapi nanti korang pula marah kalau kita pakai barang low quality. So kat sini memang kita sebenarnya utamakan kualiti lah. Kalau yang korang nak buat gearbox dengan kita, jangan risau, confirm barang-barang yang kita pakai semua ada kualiti. Lepas tu nak turun gearbox tu memang perlukan kesabaran, ketekunan, ilmu yang tinggi, masa. Nak bawa turun naik gearbox ni bukan satu perkara yang mudah je. Ada setengah model kereta tu buka frame bawah dulu baru boleh buka gearbox, ada yang kena buka exhaust dulu, ada yang sampai nak kena turun enjin baru boleh buka gearbox tu. Benda ni bukannya satu perkara yang mudah lah. Lain lah kalau korang bawa gearbox korang sahaja datang workshop, itu mungkin boleh dapat murah sikit lah. Jadi sebagai pengguna kereta, kita kena terimalah hakikat dia. Pergilah mana-mana tempat pun memang dia akan ada cas untuk turun naik gearbox ni. Lagi satu, nak overhaul gearbox ni bukannya boleh main buat aja kan, sebab ada setengah model kereta gearbox dia gearbox lain. Macam gearbox CVT Honda dengan CVT Proton ni dalaman dia lain. Kalau macam DCT dalaman dia lain. Kalau macam gearbox AT pula lain juga dalaman dia. Inilah yang aku cakap, kena ada ilmu. Korang bayar segala penat lelah Foreman untuk buat gearbox korang tu, segala ilmu yang dia ada. Jadi korang buatlah pilihan yang bijak. Pilihlah korang nak overhaul gearbox ke, korang nak tukar gearbox baru terus ke, ikutlah kata hati korang. Tapi kalau macam kita orang, memang kita orang prefer overhaul lah. Kepada korang yang ada masalah dengan gearbox ataupun korang nak overhaul gearbox korang, boleh roger kita orang Transmatic Automotive. Lokasi kita orang berada di Seksyen 15 Shah Alam.